Yang berhormat Tan Sri Datuk Sri Panglima Joseph Pairin Kitingan, Deputy Chief Minister and Minister of Infrastructure Development, our guest of honor this morning. Yang amat berbahagia Tun Zaki bin Tun Azmi, Chairman of SP Setia Berhad Group. Yang berhormat Datuk Bobby Swan and Yang berhormat Datuk Haji Gulam Haidar Khan Bahadar, Assistant Ministers at the Ministry of Infrastructure Development. Yang berhormat Datuk Dr. Marcus Mojigo, the Putatan Member of Parliament, the Lord Mayor of Kota Kinabalu City. Yang berbahagia Datuk Abidin Madingkir, Yang berbahagia Datuk Ko Chapjen, the Chief Executive Officer of SP Setia, Yang berbahagia Datuk Wong Tak Wai, SP Setia's COO, senior officials and managers of the Ministry of Infrastructure Development, Jabatan Kereta Api Negeri Sabah, and SP Setia Berhad Group. Distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome to the groundbreaking ceremony of the Aeropod Flyover. Serta datuk-datuk, datin-datin, para hadirin sekalian, perjanjian yang temerterai dengan kerajaan negeri antara lain turut memberi keizinan bagi syarikat SP Setia untuk membangunkan pusat komersial di persikat ketiat persekitaran terminal pengangkutan moden yang dinamakan sebagai aeroport. Projek seluas 60 ekar yang terletak bertentangan dengan lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu ini bakal dilengkapi dengan ruang pejabat, butik perniagaan mewah, pusat beli belah, hotel bertaraf antarabangsa, bangsapuri, Soho dan kediaman mewah. Selamat pagi, salam hormat, salam sejahtera, sehati sejiwa, salam satu Malaysia dan salam satu projek besar aeroport. Pertama sekali, saya ingin mencairkan ucapan syukur dan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Telah tentu sekali dengan berkat dan restunya lah, kita dapat kesempatan yang amat mulia, amat berbahagia pada hari ini untuk kita sama-sama menyaksikan satu perjalanan projek di Tanjung Aru ini yang akan mempunyai makna yang begitu penting sekali kepada kita sekalian. Justru saya ingin merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih dan penghargaan kepada pihak syarikat SP Setia Berhad kerana sudi menjemput saya pada pagi ini untuk melancarkan majlis pecah tanah bagi pembinaan jajampat di projek aeroport ini. Ini merupakan projek pertama syarikat SP Setia di negeri Sabah, negeri di bawah bayu. Pembangunan projek aeroport di Kota Kinabalu ini secara tidak langsung telah memberi nafas baru kepada sistem pengangkutan kereta api Tanjung Aru melalui pembinaan infrastruktur baru yang bakal membawa manfaat lebih besar kepada masyarakat di negeri ini. Terima kasih kepada SP Setia. Bagi pihak Kerajaan Negeri Sabah, akhirnya dengan ini saya dengan segala sukacitanya melancarkan majlis pecah tanah pembinaan dua buah jajampat aeroport pada hari ini. Sekian, terima kasih. Selamat maju jaya. Finished product. 2-0-1-8.